مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Teruskan panjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan perlu kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita iaitu nikmat ada saudara se-Islam. Ini di antara salah satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita tanpa kita minta. Ada kat sini siapa yang pernah doa, ya Allah berikanlah saya kawan orang Islam? Ada tak? Tetapi Allah Subhanahu wa taala bagi. Jadi di dalam satu hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik, beliau mengatakan bahawa baginda Nabi SAW bersabda yang berbunyi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Tidak sempurna, Nabi bersabda, tidak akan sempurna iman seseorang itu sehingga dia kasih kepada saudaranya dan saudara se-Islamnya sebagaimana dia kasih kepada diri dia sendiri. Hadis riwayat Al-Bukhari. Maka di dalam Islam sendiri kita dituntut untuk saling memuliakan, untuk saling menghormati, untuk saling menyayangi kepada seluruh peringkat usia. Tak kira orang tu dia tu lebih muda daripada kita ataupun kita lebih muda daripada dia. Hal ini disebutkan di dalam satu hadis yang mana hadis ini telah dinilai gharib oleh Al-Imam Al-Tirmizi, tetapi dia masih berstatus sahih. Juga ada satu hadis daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, dia mengatakan bahawasanya Nabi bersabda, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwakkir kabirana. Bukan termasuk di antara golongan kami, maksudnya bukan termasuk orang yang menghidupkan sunnah kami, iaitu orang yang tak menyayangi orang yang muda, maksudnya yang lebih muda usia daripada dia, dan orang yang tidak menghormati orang yang lebih dewasa. Maka penting bagi kita hari ini untuk kita selalu sayang kepada saudara Muslim kita. Innamal mu'minuna ikhwah. Nabi Allah SWT berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang yang bersaudara, orang-orang Muslim, orang-orang mukmin, innamal mu'minuna, orang-orang beriman ini, ikhwatun adalah saudara. Maka apabila dinamakan saudara, maka dia ada hak-hak yang perlu kita penuhi. Di antara hak yang perlu kita penuhi, bila dia ada di depan mata kita, maka kita tolong. Kalau dia tak ada di depan mata kita, maka kita doakan. Dan di antara hak yang besar yang perlu kita tunaikan, iaitu seperti mana hadis yang pertama tadi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Tidak akan sempurna iman kita selagi kita tak sayang, kita tak hormat kepada saudara Muslim kita sebagaimana kita hormat dan kita sayang kepada diri kita sendiri. Maksudnya bagaimana kita sayang kepada diri kita, begitu juga kita sayang kepada saudara Muslim kita. Begitu kita rasa kita hormat kepada diri kita, kepada agama kita, begitu juga kita hormat dan hargai kepada agama saudara Muslim kita. Maka kita usaha. Bagaimana nak dapat benda ni, kita kena usaha. Sebab semua manusia ni ada kelemahan dia masing-masing. Saya ada kelemahan saya. Antum semua pun ada kelemahan antum sendiri. Tetapi
kan kata Nabi Isa alaihi salatu wassalam, kamu tidak kata Nabi Isa alaihi salatu wassalam, tidak akan meningkat iman seseorang selagi mana dia masih melihat akan keburukan saudara muslimnya tanpa dia melihat kebaikan saudara muslimnya. Pandanglah kebaikan, anggaplah tidak ada keburukan pada dirinya. Jangan engkau lihat keburukan. Sebab jikalau engkau melihat keburukan, maka iman engkau tidak akan dapat meningkat. Kalau iman tidak akan meningkat, maka amal juga tidak akan meningkat. Kalau amal tidak akan meningkat, maka tidak akan ada perbaikan amal di dalam diri kita. Sedangkan kita sekarang berada di dalam bulan Ramadan. Maka kita usahakan bagaimana bulan Ramadan ini, esok dah nak masuk fasa kedua. Ada fasa pertama ni kita gunakan sungguh-sungguh. Banyak rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang akan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ni, kita gunakan dengan sungguh-sungguh. Boleh? Maka kita cuba untuk mewujudkan perasaan ini di dalam diri kita dengan niat untuk mengamalkan sunnah baginda Nabi SAW. Nabi SAW pun berjumpa kepada Aba Umair, budak kecil tengah main burung. Nabi jumpa kepada dia, Nabi kata, ya Aba Umair, ma fa'alan nughair. Wahai Aba Umair, apa burung tu buat? Maksudnya Nabi ajar kepada kita cara untuk kita berkomunikasi dengan orang Islam, saudara Islam kita. Jadi Nabi SAW derajat yang sangat tinggi pun masih ada waktu untuk bermain dengan anak kecil, luang masa dengan anak kecil. Jadi kita juga usaha bagaimana diri kita, sebesar mana pun kita, setinggi mana pun kita selalu usaha untuk perbaiki, untuk mendekat kepada saudara muslim kita. Kita abang, kita jangan sampai ada perasaan adik tu kecil, kita sayang kepada adik-adik kita. Kalau kita jadi adik, kita sayang kepada abang-abang kita, kepada kakak kita. Begitulah cara yang Islam ajarkan kepada kita. Nabi SAW tunjukkan kepada kita agar timbul yang mana ukhuwah, mahabbah, hablum minan nas. Bila kita ada cinta kepada manusia kerana Allah, maka akan datanglah cinta kita kepada Allah kerana Allah. Maka itulah yang penting kita usahakan di dalam kehidupan kita, iaitu kita kena ada dua perkara dalam menjalani kehidupan ini. Kita kena ada hablum minan nas wa hablum minallah pertama, kemudian kita kena ada hablum minan nas. Maka ada beberapa hari lagi dalam bulan Ramadan ini kita gunakan untuk mencari kelebihan ini dengan bagaimana? Dengan kita usahakan senyum, usahakan belanja buka puasa. Barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa, maka baginya pahala orang yang berbuka itu tanpa mengurangi pahala orang yang berbuka itu. Faham? Ada yang faham? Barang siapa yang memberi makanan berbuka kepada saudara muslimnya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pahala sebagaimana puasanya saudara muslimnya itu tanpa mengurangi pahala puasa orang yang berpuasa itu. Faham? Contoh, Irfan belanja saya buka puasa. Irfan belanja saya buka puasa dengan Irfan belanja Eddie Nafis buka puasa. Saya puasa, saya cuma tahan makan dan dahaga saja. Saya tak, benda lain saya tak jaga. Tetapi Eddie Nafis masa puasa, dia jaga solat tahajud dia jaga solat duha dia, solat isyraq dia jaga pandangan dia jaga macam-macam. Maka ketika Irfan belanja Eddie Nafis, begitu banyak kebaikan Eddie Nafis buat masa bulan Ramadan itu, Irfan dapat pahala itu. Dengan sebab Irfan belanja Eddie Nafis buka puasa tanpa mengurangi pahala Eddie Nafis tu. Faham? Maka
kita belanjalah orang untuk buka puasa, maka kita akan dapat pahala orang yang berpuasa tu. Tanpa mengurangi pahala dia yang berpuasa. Maka selalu, dulu pengalaman saya waktu masa belajar, selalu pergi ziarah kepada ulama-ulama, kita bawa, bawa buka puasa bagi. Kadang bagi dekat budak tahfiz. Kita tahu budak tahfiz ni, sehari-hari dia mengaji je. Daripada pagi sampai ke petang. Kita nak pahala mengaji, bagi dia makanan buka puasa. Dapat pahala mengaji. Tapi jangan alasan, tak apa lah, kita tak payah ngaji. Kita bagi dia pahala, kita bagi dia buka puasa, kita dapat pahala 30 juz. Jangan macam tu. Kita pun kena baca dan kita bagi dia orang buka puasa untuk mendapat keberkatan daripada bacaan Quran mereka. Faham? Jangan pula lepas ni ada yang kata, ustaz kata bagi belanja orang buka puasa dapat pahala puasa. Kita suruh budak tahfiz baca Quran 30 juz sehari, yang kita bagi dia buka puasa. Dah lah bagi burger satu je McD. Jadi kita usaha untuk timbul perasaan itu, cinta kepada saudara muslim kita itu, iaitu dengan kita pandanglah kebaikan, jangan kita pandang keburukan. Selalu guru saya pesan, bila kita tengok kertas putih dan kita titikkan satu marker pen dekat situ, maka mana yang awak tengok, situlah terletaknya hati awak. Kalau kita tengok pada titik hitam tu, walaupun satu paper tu banyak putih, kita tak akan nampak putih, kita akan fokus kepada hitam. Ketika kalau kita tutup dengan jari kita hitam yang kecil tu, maka kita akan nampak begitu besarnya keputihan yang ada di, bersihnya yang ada di kertas itu. Faham? Jadi kita pun sama-sama usaha, semoga Allah Subhanahu Wa Taala kumpulkan kita di dunia ini. Dan guru saya selalu pesan, kalau kita berada di dalam satu majlis, yang mana majlis tu majlis zikrullah, majlis mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan sesekali lupa untuk minta kepada Allah, ya Allah, sebagaimana Engkau kumpulkan kami di dunia ini, maka Engkau kumpulkanlah kami juga di dalam redha-Mu di dalam syurga nanti bersama-sama sahabat kami, saudara kami ini. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul la turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali mubtahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ighfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna, fatub alayna taubatan tawsil kulli haubatan wastur lana aurati wa aminir rawati. Ya Rabbana atarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna, waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil hilali. Ya Rabbana atarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna, fadlaw wajudan manna biktisabi minna bil Mustafa Rasuli nahdha bi kulli suli,
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.